Ayah berkata, ilmu memberi kehidupan yang sempurna. Guru berkata, ilmu penyuluh hidup. Lalu jadilah saya seorang yang mencintai ilmu. Perjalanan mencari ilmu membawa saya ke India. Lalu bergelarlah saya seorang doktor. Dan selepas itu, dahaganya saya kepada ilmu. Tidak surut-surut, saya menjengah ke banyak negara lain untuk belajar menjadi seorang pakar. Sebagai seorang ahli perniagaan, ilmu online merupakan ilmu yang paling penting yang akan melonjakkan perniagaan kita. Dan hal ini telah pun saya ketahui dan praktikkan dalam kehidupan saya. Izinkan saya berkongsi resepi kejayaan ini. Sayalah Dr. Rushmini, sifu lonjakkan perniagaan anda secara online. Saya bimbing anda sehingga berjaya.